Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua pelajar. Kali ini pula saya akan membincangkan satu lagi subtopik daripada ragam ayat, iaitu ayat pasif. Kebiasaannya ayat pasif ini juga mengelirukan para pelajar. Jadi saya cuba untuk membantu para pelajar menguasai kemahiran untuk mengesan ayat pasif. Sebab ayat pasif ini terdiri daripada beberapa jenis lagi, dan kali ini saya akan membincangkan beberapa soalan yang merujuk pada beberapa jenis ayat pasif. Jadi kita lihat soalan yang pertama. Baik, jadi soalan yang pertama ni, yang manakah contoh ayat yang menepati binaan ayat pasif pada kata ganti nama diri orang pertama? Baik, jadi seperti biasa para pelajar jangan lupa tandakan kata kunci ataupun kata atau frasa penting dalam soalan. Yang pentingnya di situ ialah binaan ayat pasif dan juga kata ganti nama diri orang pertama. Jadi para pelajar perlu mengingati kata ganti nama diri orang pertama, kedua, ketiga. Jadi antara petuanya, baik kita lihat petuanya di situ. Petua yang pertama, seperti juga dengan soalan-soalan yang lain, mesti para pelajar tandakan atau kenal pasti kata kerja dalam setiap ayat tersebut. Sebab binaan ayat pasif ini mesti mengandungi kata kerja. Namanya lagi ayat pasif, jadi sudah tentu ayat itu berasal daripada ayat aktif. Jadi maknanya ada ayat aktifnya, kemudian baru dipasifkan. Jadi soalan ini memang sudah dipasifkan ayat itu. Jadi maknanya para pelajar perlu menguasai kemahiran ayat aktif dan juga ayat pasif. Dan seterusnya, pastikan kedudukan kata bantu dan kata ganti nama diri orang yang pertama itu. Bagaimana susunannya, kedudukannya, kata bantu dan juga kata ganti nama itu. Jadi apabila kita analisis soalan nanti saya akan terangkan. Baik, jadi yang pertama, para pelajar perlu menandakan kata ganti nama dan juga kata kerja yang sudah dipasifkan itu. Aku, kata ganti namanya, telah itu kata bantunya dan jelaskan itu sebagai kata kerja pasifnya. Seterusnya, yang kedua, tandakan saya, kata ganti namanya, letakkan itu sebagai kata kerja yang sudah dipasifkan. Seterusnya, ayat ketiga, diceriakan oleh kami. Jadi diceriakan kata kerja yang sudah dipasifkan. Kami itu kata ganti nama diri orang. Kami orang pertama. Seterusnya, tugas akan kita selesaikan. Jadi kata ganti namanya kita dan juga kata kerja yang sudah dipasifkan selesaikan. Jadi kalau kita lihat ada beberapa ayat yang terdapat kata bantu dalam ayat tersebut. Contohnya ayat pertama ada kata bantu telah, ayat kedua tiada kata bantu, ayat ketiga tiada kata bantu, oleh itu sebagai kata sendi nama, dan ayat keempat akan sebagai kata bantu. Jadi para pelajar perlu menguasai binaan ayat pasif kata nama diri orang pertama itu dengan mengesan ketiga-tiga perkara itu tadi, iaitu kata kerjanya, lepas tu kata bantu dan kata ganti namanya. Seterusnya kita analisis ayat pertama itu. Adakah binaan ayat pasifnya itu betul bagi kata ganti nama diri orang pertama? Hutang itu aku telah jelaskan semuanya. Jadi ayat ini sebenarnya tidak menepati binaan ayat pasif kerana hutang itu sepatutnya telah
aku jelaskan. Jadi maknanya sepatutnya kata bantu berada di hadapan kata ganti nama. Telah aku jelaskan. Jadi ayat pertama tidak menepati binaan ayat pasif itu. Yang kedua, surat itu saya letakkan di atas meja tulis. Surat itu saya letakkan. Jadi ini memang menepati binaan ayat pasif, kata ganti nama berada di hadapan kata kerja. Saya di hadapan, letakkan kata kerja yang dipasifkan itu di belakang. Baik, bagi yang ketiga pula, bilik itu diceriakan oleh kami. Bilik itu diceriakan oleh kami, diceriakan kata kerja yang sudah dipasifkan, tetapi kami ini, oleh kami, kata ganti nama diri orang pertama tidak boleh berada di belakang. Kata ganti nama itu tidak boleh berada di belakang kata kerja. Jadi sepatutnya bilik itu kami ceriakan petang tadi. Jadi ayat ketiga tidak menepati binaan ayat pasif. Dan seterusnya, ayat keempat, tugasan ini akan kita selesaikan bersama-sama. Jadi akan kita selesaikan. Kata bantu berada di hadapan kata ganti nama, dan kata ganti nama berada di hadapan kata kerja yang dipasifkan. Jadi kalau kita lihat ayat yang kedua, surat itu saya letakkan dengan tugasan ini akan kita selesaikan, itu yang menepati binaan ayat pasif pada kata nama diri orang pertama. Jadi ayat pertama dan ketiga tidak menepati binaan ayat pasif tersebut. Sebab kalau ayat pertama, aku telah, jadi sepatutnya telah aku jelaskan. Ayat keempat sepatutnya akan, ayat yang ketiga sepatutnya kami ceriakan. Jadi para pelajar sepatutnya ingat petua ini, dan jangan terburu-buru untuk memilih jawapan. Para pelajar mesti menganalisisnya mengikut binaan ayat pasif kata ganti nama diri orang pertama yang betul. Seterusnya, ayat yang manakah yang boleh dipasifkan? Baik, jadi kalau ayat yang boleh dipasifkan, sudah tentu ayat itu ialah ayat aktif. Tapi pastikan ayat aktif tersebut boleh dipasifkan, sebab ada ayat aktif yang tidak boleh dipasifkan. Jadi, petuanya apa? Petuanya yang pertama, kenal pasti kata kerja dalam setiap ayat. Ditandakan. Lepas itu pastikan kata kerja tersebut ialah kata kerja transitif yang boleh dipasifkan. Kalau kata kerja tersebut kata kerja tak transitif, sudah tentu tidak boleh dipasifkan. Dan kata kerja transitif yang boleh dipasifkan itu mesti diikuti oleh objek. Jadi objek yang akan dibawa ke hadapan apabila dipasifkan. Jadi kita tandakan terlebih dahulu. Ayat pertama, wajah Halimah menyerupai wajahnya. Ayat kedua, menjalani. Pasukan hoki sekolah sedang menjalani latihan fizikal. Ayat ketiga, mengecat. Dan ayat keempat, memeningkan. Baik, jadi kalau kita analisis ayat pertama, wajah Halimah menyerupai. Okey, wajahnya. Jadi wajahnya sebagai objek. Bolehkah objek itu dibawa ke hadapan? Dan kata kerja itu kita pasifkan. Wajahnya diserupai wajah Halimah. Jadi sudah tentu tidak boleh, tidak dramatis. Kemudian yang kedua, pasukan hoki sekolah sedang menjalani latihan fizikal. Jadi kita uji kata kerja transitifnya itu. Jadi ayat yang pertama tadi sebenarnya bukan kata kerja transitif, sebab tidak boleh dipasifkan. Tapi ayat kedua boleh dipasifkan, menjalani, dijalani. Jadi objeknya kita bawa ke hadapan. Latihan fizikal sedang dijalani oleh pasukan hoki sekolah. Jadi ayat yang kedua ini boleh dipasifkan. Ayat ketiga, ayah dan ibu sedang mengecat ruang tamu rumah kami. Jadi kita uji kata kerjanya mengecat, dicat. Dan kita bawa
objeknya itu ke hadapan. Ruang tamu rumah kami sedang dicat oleh ayah dan ibu. Jadi mengecat boleh dipasifkan, dicat. Tapi yang keempat, tingkah laku gadis itu memeningkan kepala ibu bapanya, memeningkan. Adakah itu kata kerja transitif? Bolehkah dipasifkan? Kalau boleh, kita cuba uji objeknya itu boleh tak kita letakkan di hadapan. Kepala ibu bapanya dipeningkan oleh tingkah laku gadis itu. Jadi sudah tentu tidak boleh. Jadi jawapannya ialah 2 dan 3. Jadi ingat para pelajar, kalau ayat yang boleh dipasifkan sudah tentu mengandungi kata kerja yang boleh dipasifkan, yang cuma kata kerja transitif saja, dan diikuti oleh objek. Kata kerja tak transitif sudah tentu tidak boleh dipasifkan.